Assalamualaikum dan selamat pagi kepada sahabat-sahabat di luar sana. Okey, hari ni Amy nak test lagi Gewang 4.0 cm. Okey, kopi original Frog. Okey, hari ni kita nak tengok view dan kita nak test baling Amy Foggy punya kopi Frog. Okey, hari ni kita view sikit. View sikit ampangan Timur Tasuh di Perlis. Okey. Cantik pemandangan pagi ni, cuaca pun cantik. Kita tengok sekeliling ampangan Timur Tasuh. Nice view.
Jatuh lagi. Aduh. Aduh. Okey, snakehead hari ni dengan Amy Foggy hammock. Warna merah hari ni, okey. Snakehead. Okey, jangan lupa like dan follow Amy Foggy hammock page. Layan.